Daniel, eh, ni apa Daniel? Ni minyak tadi lepas goreng ikan. Kau kan nak buang tapi tak tahu cara dia macam mana. Ha, aku ada idea. Apa kata kita buang dalam sinki je? Eh, nanti. Janganlah nanti sinki tersumbat. Habis tu nak buat macam mana? Buanglah dalam longkang. Bukan ada orang tengok pun. Eh, nanti longkang kotor, parit kotor, laut pun tercemar. Matilah hidupan laut nanti. Habis tu nak buat macam mana? Tuang dalam singki tak boleh, tuang dalam longkang tak boleh. Kotor, kotor, kotor. Ha, saya tahu. Apa kata kita guna oleofusion? telah menggariskan matlamat bagi inovasi kumpulan ini iaitu menyelesaikan masalah tinggi tersumbat, menggalakkan pengurusan sisa yang terancang, menjimatkan kos pengurusan dan pembaikan paip, menyokong kelestarian alam sekitar, menggunakan minyak terpakai sebagai sebaja semula jadi. Untuk mengatasi masalah tersebut, kami telah mencipta oleofijen. Oleofijen akan bertindak sebagai penyerap minyak terpakai. Nama oleofijen berasal daripada dua perkataan iaitu oleofilik dan ejen. Oleofilik bermaksud mempunyai keupayaan tinggi untuk menyerap minyak berbanding air. Ejen pula ialah bahan, bahan yang mampu menghasilkan kesan sama ada secara fizikal, kimia atau biologi. Pada peringkat awal, kami telah menyenaraikan tiga bahan organik terpakai untuk digunakan sebagai penyerap iaitu uncatih terpakai, habuk kayu dan hampas kelapa. Puncang teh suka diboleh kerana ia perlu dikumpul dari kawasan perjalanan dan hanya terdapat di kafe tertentu sahaja. Kurangan ini menyukarkan proses inovasi. Habuk kayu pula mahal dan kebanyakan kilang akan memanfaatkan habuk kayu untuk kegunaan lain. Hampas kelapa mudah didapati dalam kuantiti yang banyak dari pelbagai sumber seperti pasar, restoran dan kedai runcit. Ketersediaan yang meluas ini meningkatkan peratus keber keberkesanan dan kebolehgunaan bahan dalam proses inovasi yang dibangunkan. Oleh itu, kami memilih hampas kelapa untuk inovasi ini. Dan tahap kekeringan. Hampas kelapa menjalani proses pengeringan menggunakan cahaya matahari dalam tempoh masa yang berbeza-beza. Kami menjalankan uji kaji menggunakan hampas kelapa dengan tahap kekeringan yang berbeza. Berikut merupakan keputusan uji kaji ini. Tempoh pendedahan kepada cahaya matahari yang lebih lama secara langsung berkait dengan peningkatan kadar penyerapan minyak terpakai oleh hampas kelapa. Ujian kehalusan hampas. Hampas kelapa menjalani proses pengisaran dengan tahap kehalusan yang berbeza-beza. Terdapat tiga tahap kehalusan iaitu kasar, halus dan sangat halus. Berikut merupakan keputusan uji kaji kami. Kami dapati semakin halus hampas kelapa, semakin cepat penyerapan minyak terpakai berlaku. Pengukuran kapasiti minyak. Kami menjalankan uji kaji menggunakan isi padu minyak terpakai yang berbeza terhadap 5 gram hampas kelapa. Isi padu minyak yang dituangkan 5 mil, 10 mil dan 15 mil Berikut merupakan keputusan uji kaji kami. Ini jelas menunjukkan di mana peningkatan kuantiti minyak secara langsung mempengaruhi tempoh proses penyerapan minyak. Uji kaji lanjutan. Kami telah menjalankan uji kaji lanjutan untuk menentukan isi padu minyak optimum yang dapat diserapkan oleh 20 gram hampas kelapa. Pemerhatian terdapat sisa minyak pada hampas kelapa apabila 70ml minyak diuji. Kesimpulan, isi padu minyak maksimal yang mampu diserap oleh 20 gram hampas kelapa sebanyak 60ml. Untuk setiap 100 gram hampas kelapa isi padu minyak yang optimal dapat diserap ialah 300ml. Jom kita lihat bagaimanakah oleofusion berfungsi. Pertama, kita perlu menuang minyak ke dalam Oreo Fijen. Oreo Fijen akan menyerap minyak tersebut. Bahan ini akan digunakan sebagai makanan haiwan, baja dan media tanaman. Berikut merupakan aspek positif oleh pigeon. Bahan-bahan mudah diperoleh, kos pengeluaran dikekalkan pada tahap minimum. Mesra pengguna dan mudah untuk dikendalikan. Menyumbang kepada kelestarian alam sekitar. Itu sahaja daripada kami. Sekian terima kasih.